Assalamualaikum dan salam sejahtera. Gerakan terus menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin terajui Perikatan Nasional. Gerakan tidak akan berputus asa dan tetap menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin meneruskan pimpinan sebagai pengurusi PN. Gerakan juga tidak berhasrat meninggalkan PN walaupun melalui dua episod kekalahan di pilihan raya negeri dan akan tetap setia bersama PN termasuk pada pilihan raya umum ke-15. Dalam pada itu, gerakan akan memastikan senarai penyelaras dan calon yang akan bertanding pada PRN atau PRU15 kelak dikeluarkan lebih awal bagi memudahkan jentera parti digerakkan. Vaksinasi lengkap harus dipercepatkan bagi kanak-kanak umur 12 tahun. Kementerian Pendidikan Malaysia harus mementingkan keselamatan pelajar bawah 12 tahun dengan mempertimbangkan untuk melengkapkan suntikan vaksin sebelum sesi persekolahan dibuka sepenuhnya. LHDN mesti bersikap tegas dan adil mengenai pembayaran cukai. Semua rakyat Malaysia bertanggungjawab untuk membayar cukai. Tindakan tegas harus diambil kepada semua orang yang tidak membayar cukai, tidak kira rakyat biasa atau ahli parlimen. Ahli parlimen memainkan peranan penting sebagai role model kepada rakyat. Kenaikan tarif air Pulau Pinang membebankan rakyat. Kerajaan Persekutuan patut menolak permohonan Perbadanan Bekalan Air Pulau Pinang Sendirian Berhad PBAPP untuk menaikkan tarif air di Pulau Pinang. Rancangan ini tidak wajar dijalankan kerana ekonomi penduduk belum pulih daripada impak pandemik COVID-19. Jagdeep Singh Deo mengalihkan pandangan rakyat dengan mempermainkan data isu perumahan. Harga perumahan mampu milik yang bernilai antara RM300,000 sehingga RM400,000 telah melebihi kemampuan rakyat di Pulau Pinang. Jagdeep Singh Deo harus mementingkan harga perumahan mampu milik lebih daripada memanipulasi data perumahan mampu milik dengan mengalihkan pandangan rakyat. Keikhlasan Kerajaan Pulau Pinang dipersoal. Kerajaan Pulau Pinang digesa menghentikan propaganda kejayaan mereka membawa masuk pelabur dan mewujudkan banyak peluang pekerjaan di negeri itu. Ini kerana realitinya rakyat di negeri itu sedang menderita sejak 2 tahun kebelakangan ini. VLLRT masih belum diluluskan. Kerajaan Pulau Pinang harus menjelaskan rancangan VLLRT yang bermula daripada bayan lepas hingga Komta. Hal ini kerana Pakatan Harapan pernah mengumumkan bahawa rancangan VLLRT telah diluluskan semasa mereka masih berkuasa sebagai kerajaan persekutuan. Namun, Wee Ka Siong mengumumkan bahawa rancangan ini masih belum diluluskan oleh kerajaan persekutuan sehingga kini masa beliau merumuskan ucapannya di Kongres. Sekian sahaja daripada saya, Muhammad Falib Abdul Razak dalam Gerakan News. Terima kasih.